Kira-kira 100,000 pelajar luar bandar seluruh negara bakal didedahkan mengenai inovasi digital menerusi kembara My Digital Maker bersama Pinta Foundation. Program dengan usaha sama Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC itu bertujuan memberi pendedahan kepada pelajar, guru, ibu bapa dan masyarakat di pedalaman mengenai penciptaan kandungan dan peralatan digital. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan Datuk P. Kamala Naden, program jelajah seluruh ke seluruh semenanjung Malaysia itu menggunakan sebuah bas yang direka khas dengan pelbagai alat penciptaan digital. Dalam bas ini ada maklumat-maklumat kerjaya-kerjaya yang akan ada pada masa depan. Akan memberi mereka satu ruang untuk lihat apakah employment opportunity berdasarkan kepada minat mereka. Dan bukan sahaja maklumat dalam bas ini membantu anak-anak pelajar, tetapi guru-guru juga boleh masuk dalam bas ini untuk mendapat maklumat yang dapat membantu mereka dalam bab PDP. Beliau ditemui selepas merasmikan kembara My Digital Maker bersama Pinta di Nilai Negeri Sembilan. Antara matlamat kembara My Digital Maker, mengubah belia Malaysia khususnya pelajar daripada pengguna digital kepada pengeluar dalam ekonomi digital. My Digital Maker ini adalah satu program yang untuk mengajar pelajar-pelajar lain untuk tahu tentang programming. Fungsi Duta ni adalah untuk mengajar pelajar-pelajar lain dalam tentang Digital Maker. My Digital Maker tu program untuk digital. Pelajar-pelajar sekolah untuk belajar lebih mendalam tentang digital. Antara syarikat teknologi yang terlibat dalam kembara itu adalah Citron Technologies, Microsoft dan Google Malaysia.